Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Baru-baru ini, Menteri Pendidikan Tinggi Yang Berhormat Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin dalam perutusan tahun baharu 2023 menyatakan tentang rombakan besar-besaran terhadap ekosistem TVET nasional. So, Kementerian Pendidikan Tinggi melalui Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti JPPKK menyahut saranan tersebut dengan memperkenalkan program baharu yang dikenali Program Asasi TVET. Apa itu Asasi TVET? Asasi TVET ini diwujudkan bagi memperluas lagi akses kepada pelajar lepasan SPM yang memenuhi syarat yang telah ditetapkan untuk mengikuti program persediaan di 5 buah politeknik, iaitu Politeknik Tuanku Syed Sirajuddin di Perlis, Politeknik Tun Syed Nasir Syed Ismail di Johor, Politeknik Merlimau Melaka, Politeknik Sultan Haji Ahmad Shah di Pahang dan akhir sekali adalah Politeknik Unku Omar di Perak. Selepas tahun atau 2 semester di program asasi ini, korang boleh sambung ke peringkat ijazah sarjana muda di rangkaian Universiti Teknikal Malaysia atau MTUN, iaitu sama ada di UNIMAP di Perlis atau di UTEM di Melaka, kemudian di UTHM di Johor dan akhir sekali di UMP di Pahang. Senang cerita, lebih kurang sama je macam program asasi sains ataupun asasi kejuruteraan dekat universiti tu. Tapi yang special di asasi TVET ini, dia beri lebih penekanan kepada amali dan praktikal serta mengikuti keperluan industri semasa. So, tak adalah kita asyik baca buku je, kan? Alright. So, ini merupakan pengambilan kali pertama dan permohonan kemasukan ke program asasi TVET ini telah pun dibuka mulai 15 Mei yang lepas hingga 9 Jun 2023. So, korang yang berminat dan nak tahu lebih lanjut mengenai program asas TVET ini, boleh layari ke laman web upu.mohe.gov.my ataupun kepada laman web ambilan.mypolicy.edu.my. So, anda semua, jom sertai ke program asas TVET JPPKK. Zas!